Then I'm more than a number four,
Terima
malam doni kosa ijunam ni nana. Dukuru désormais la nyami. Kudu jama slama rubé do le mai tomara pensile. Ya kono akuna na kanazo. Insha Allah amo goto basite. Yeah.
Non.
Tiens, par des jeunes, on va lui ordonner.
Jadi
Atiburiona. Anche. Kadisi ge magatama. Kako. Nagtiro tam. Luke ngelimbie. Oh, luke ngelimbie. Ala akakumikera. Ado gani? Ado gani? Ado. Jo. Iya tama. Kako. Iya kapara deka. Nam. Iya putama. Kadimo wada na na tama. Tama. Anche. Namo kilima. Nam. Meni sisa. Meni kadi. Luke kana kadi ngelimbie magatama. Tebasi. Ali ali akabeba masawati na. Anche. Namo. Kili kili biye, nikuli sasi yese kake. Kwa? Mami be important iba ube nuruye. Jate? Nu kili kili biye. Yo keba. Ni nu kake. Na? Mwa biye lo. Jate? Sisa mwa kili mbe sebagari. Yese kake. Kilo tanda. Anji. Ila. Feme kubile kura nakara kakilo mbengile mwaka. Ha? Kala mbengile mwaka. Amin. Mbengile mwa mbefe mbe nyao. Koko. Kali enti hadu. Jo. Kala mbengile mwaka. Ya wabi. Waliti fafu. Ka poko kele. Kete. Mbawo ro ni ngale ngo anya lafu. Naam. Ngo sitana. Tala kisa biura. Amen. Oda ko mina nata. Ha. Nya bora dua dota. Ambe le ala na ngo. Bete ni sia maye. Lami kabuso ko nya na bangu ya jona na ala. Alolo. Lami ni mam ya nya ngo ya jona na ala. Alolo. Anga po ya ko ni. Aka na yezi gira ko ngo. Kemana ini benangan? Kau aku ala awuri, awuri lah aku. Ala dia awuri. Awuri lah awuri. Wait, kalau tak awuri, berarti wajib kalau awuri. Kau aku tak begini mah. Anji. Ala kau kekili, badi cemaru, badi musumau. Anji. Kau tu makai kurang nama apa kau? Ajake. Angkat dasar ruang, tambah pagi. Aku sama-sama di buka begini mah. Kita dari. Nak kau kurang nama tak kau mengharap, harap berharap kurang nama. Baca jago, om jago dah. Ada. Dan gua mesti jaga hati bagi mafiu. Allahumma. Dan kita nak bawa orang dah. Kuranan misi. Afitini. Afitini. Afitini dah. Misi biwaro. Afitini. Ini dia juru. Biwaro. Ini kelengkeleng dia. Misi kelengkeleng. Ada biwaro. Ada misi juru sahaja. Ada yang. Oh, kita juru sahaja. Abis siapa misi? Ado, ado nyombo. Biwaro ado kelengkeleng. Kuku aku akan lagi bila form misi. Fire misi lagi. Ya Allah, gua utna jari. Allahumma. Yang agak jingka na, mesti bisa wa. Bisa wa. Obeng juru. Anda se, hidup bisa wa. Minta ambil nabi guru lekar satu. Kita tidak dapat cengeng belal kaya. No, no. Nih mami isi doma. Nah, anda ada ayat, anda ada surat Quran ni. Kau wa. Cengeng tangan na. Isi cengeng tangan. Kau aku. Ayah doa kan. Hah. Abiel bayi, abiel lah sedar bayi. Allah Akbar. Aha. Sorong kiling kiling biang bisi sorong. Tidak ada utang komunikasi. Anjir. Minusin utang komunikasi. Tuh. Yang mana tak semua. Anjir. Tak semua, aku tak semua. Ini bagaimana? Bagaimana? Kuma. Wah, mie teh kata ufo mau kayu. Eh, boleh. Hmm. Ini kuku aku sih saya mesti jago kuku lebih nak kuku. Ajar ya, kamu. Main. Kau aku. Ora, ada oke dan oke bu. Nam. Ada yang kayu mama. Kayu kayu mama. Ada apa buat benar nasi hari kau ada siapa? Kuku. Ada yang kayu mama. Hmm. Aya banyak orang deh. Allah Akbar. Nili ni dengan nolong ni yang pati tafu. Anak eh. Bangusu kitusu. Ubi kelima. Bangusu yang pati kitusu mah. Kitusu aku mungkin aku bangusu mah. Ubi tu naibah. Sisa tu bangusu deh. Harap hari ni juga ni akan fondebei. Harap apa? Kitusu ni fondebei harap apa? Cao. Aduh. Tahu siapa pun jangan aku ni bangsa dah. Amanya, amanya. Tidak. Amanya. Boleh aduh ya lukanya darah dah. Oh. Wah, ni anak anak kenanya ni yang main tuari bantu. Ah, kuat tu so. Ah, kan real. Alah si kami yo so, hati so ni. Hati so nak ken. Alah si kami yo so. Kau ku. Alah apa dia ken ni? Ada ada. Kalau masalah aja, ane masalah tu cinya. Ah, kalau dia ni betul buka silo. Kita cakap dia tak kena kuat itu ada. Ya ada. Kuat betul buka silo. Dia kuat sih. Anji. Anji. Kuat betul. Ia masuk ya tu. Ah, ah. Masuk buat sih. Aduh ni kan. Fanya fudah lah ni. Fudah ya oke. Ada apa soal? Aji. Wadah wang musik ni. Wadah musik. Bi an Allah urut belakang. Asyukun Allahu panen wakilu kemenangan bibu. Bantah solat isai. Walau bantah solat lagi. Kau kau. Sisa kurang dari. Kau. Ya latifu ya latifu. Jema anu mohon korang doa. Kau kau. Ila usubu. Kasih. Lauru. Lauru. Lauru belakasi. Nam. Sesehari tarak kiyakete. Cok. Nihali misi di Asia Mil, di kiyakete, misi kiyakete. Cok. Asyukun Allah kebakan. Nam.
Salut à la navire du Paris.